Website resmi FAM diretas 2 kali dalam 48 jam. Hacker misterius menuntut tebusan $7,000 Amerika Serikat dan meninggal. Jawatankuasa rayuan FIFA membuat keputusan 3 hari, 5 hari. FAM sekali lagi mempunyai 10 hari untuk meminta motivated decision jawatankuasa rayuan. Sebab tadi jawatankuasa disiplin. Sekarang ni jawatankuasa rayuan. Guys, mungkin ada sedikit progres di sebalik tabir. Menurut laporan, beberapa pemain warisan kini sudah berada di Malaysia untuk bantu proses penyelesaian sanksi FIFA ini. Situ dia explain A sampai Z. Memang banyak page, memang banyak point. Semua kat situ boleh nampak memang kesalahan dari pihak kita. So kat sini FAM ada masa untuk buat raguan, kemukakan balik apa semua. Betul lah kesalahan dari agak FAM. sukar untuk menang berdasarkan bukti-bukti yang sedia ada. Assalamualaikum dan salam persaudaraan. Selamat bertemu kembali guys di channel Askalani Studio. Okay, apa kabar semua? Semoga dalam keadaan sehat walafiat, dimurahkan rezeki kalian dan juga diberikan kesuksesan dalam apa jua yang kalian usahakan. Okay guys, ada perkembangan terbaru terkait dengan keputusan FIFA menjatuhkan sanksi atau hukuman terhadap FAM ataupun Malaysia dan 7 pemainnya. Jadi kini tersebar luas di media sosial, yang mana ada satu surat daripada FIFA yang menyatakan sanksi laporan yang mereka hantar kepada FAM melalui media-media sosial ini. Saya tidak pasti ini betul atau tidak, tetapi dengan pendedahan ini, yang mana dokumen yang dikatakan dipalsukan itu iaitu tempat lahir pemain-pemain itu. Dia punya bukan tempat lahir, dan dia punya surat lahir itu. Itu, tapi kesahihannya kita belum tahu. Dan juga semalam laman sesawang FAM digodam guys, dihackers oleh hackers. Jadi kita tidak pasti daripada mana. Ini semakin rumit ya. Ini semakin rumit kerana FAM pun belum lagi ada membuat rayuan ataupun banding ke FIFA kerana menunggu keputusan penuh FIFA itu. Dan sekarang ini keputusan penuh itu sudah ada, tetapi dari segi kesahihan saya pun kurang pasti. Cuma saya lihat daripada laman-laman sosial ini guys, di media sosial. Okey, apapun kita simak dulu video ini untuk kita mengetahui kesahihannya itu, dan untuk kita ketahui pula siapa yang menggodam laman sesawang FAM itu. Jadi ayo tanpa berbasa-basi kita simak dulu video ini. Dan selepas menerima motivated decision ni, butiran keputusan, FAM dalam konteks ni, FAM mempunyai 3 hari untuk membuat keputusan sama ada ingin merayu ataupun tidak. Dan jika ingin merayu, kena beritahu secara bertulis kepada FIFA yang FAM ingin merayu. So 3 hari. Selepas memberitahu FIFA, FAM mempunyai 5 hari untuk menghantar rayuan. Itu proses pertama. Dan selepas jawatankuasa rayuan FIFA membuat keputusan, 3 hari, 5 hari. FAM sekali lagi mempunyai 10 hari untuk meminta motivated decision jawatankuasa rayuan. Sebab tadi jawatankuasa disiplin. Sekarang ni jawatankuasa rayuan. So proses yang sama. Tapi kali ni bila dapat keputusan, terus ada 10 hari untuk meminta motivation decision sekiranya ingin membawa kes ini ke KAS. Pemain warisan Harimau Melaya dah kembali ke Malaysia. Apa benda ni weh? Guys, hari ni ngam-ngam 10 hari setelah satu dunia digegarkan oleh berita FAM serta 7 pemain disangsi FIFA. Yang terkini masih tak ada perkembangan kecuali FAM sedang tunggu dokumen penuh keputusan penghakiman dari FIFA, baru mereka boleh buat rayuan. Lembab betul FIFA ni. Takkan fax machine dia orang juga rosak. Sekurang-kurangnya kita nak penyelesaian sebelum bantai Laos, dan selepas ni
Vietnam. Tapi guys, mungkin ada sedikit progres di sebalik tabir. Menurut laporan, beberapa pemain warisan kini sudah berada di Malaysia untuk bantu proses penyelesaian sanksi FIFA ini. Ini termasuk Rodrigo Holgado, Facundo Garces dan 2 orang lagi pemain. Sama ada ini boleh membantu sebagai fans, kita cuma boleh mendoakan yang terbaik untuk pasukan kebangsaan. Dan satu lagi, Ketua Revolusi Harimau Melaya walaupun agak senyap, tapi beliau ada post satu gambar senyum lebar, siap ada 7 kerusi lagi. Adakah ini makna tersirat? Aku pun tak tahulah. Apa-apa pun tak kisahlah kena sanksi atau tidak. Ekor Harimau, jom ramai-ramai turun Bukit Jalil 14 Oktober, kita sokong Harimau Melaya. On ke tak on? Komen kat sini. Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, saya baru disahkan dengan influenza. So, saya tak boleh tidur. Memang badan panas, apa semua panas lah. Memang nak meletup rasa. Tapi sebab tak boleh tidur, saya cubalah scroll Twitter dan ada kawan saya share yang mana FIFA dah bawa keluar full statement mengenai denda yang dikenakan ke atas FAM dan juga 7 pemain naturalisasi kita yang mana didakwa atas pemalsuan dokumen. So dekat sini kita boleh nampak yang mana memang ternyata jelas lah pemalsuan dokumen ni berlaku kepada 7 pemain warisan kita, João Figueiredo, Facundo Garces, lepas tu Rodrigo Holgado, Emmanuel Machuca, John Irazabal, Hector Hevel. And so benda-benda macam ni memang ketara lah dia punya kesalahan. Sebab apa? Sebab berdasarkan apa yang FIFA siasat, sebenarnya mereka berjaya dapatkan birth certificate ataupun berjaya dapatkan sijil lahir untuk mak ayah ataupun nenek ataupun atuk para pemain ni yang dikeluarkan oleh negara mereka masing-masing lah. So kita boleh nampak Malaysia submit kebanyakannya dekat Penang, Johor, Melaka kan. Tetapi tempat asal mereka birth certificate yang didapatkan yang sebenar adalah berlainan dekat Argentina lah kan, dekat Spain lah. Dan dalam masa yang sama, kalau anda semua ingat, KDN sebelum ni menyatakan mereka tak boleh retrieve the original birth certificate handwritten lah. So mereka buat submit documentation berdasarkan bukti-bukti yang sedia ada. So dekat situ pun dah ada kesangsian. Akhirnya FIFA dah jelaskan dengan detail dan kita bernasib baik sebab FIFA kata mereka hanya mengenakan hukuman yang ringan. Sebab apa? Sebab memandangkan rekod Malaysia sebelum ni baik dan bersih. So mereka hanya kenakan hukuman yang ringan. Mereka masih lagi tak benarkan 7 pemain tersebut beraksi dalam masa setahun. Dan FAM dia denda 300 CHF, which is 1.8 ke 2 juta lah. Pemain kena denda dalam 10,000, yang mana setiap denda ni perlu dibayar dalam masa 30 hari dari sekarang. So ini terbukti lah bila FAM sebenarnya mereka request motivated decision, which is motivated decision ni lah yang ditunggu oleh FAM sebab mereka nak tahu the details kenapa mereka dihukum. So ini yang berlaku. Kalau anda semua nak baca A to Z, boleh buka dekat Legal FIFA Insight. Dekat situ dia explain A sampai Z. Memang banyak page, memang banyak point. Semua kat situ boleh nampak memang kesalahan dari pihak kita. So kat sini FAM ada masa untuk buat raguan, kemukakan balik apa semua. Betul lah kesalahan dari agak FAM. sukar untuk menang berdasarkan bukti-bukti yang sedia ada sekarang. So boleh bawa lah ke CSS, CAS dan sebagainya. Sukar untuk menang, sulit untuk menang. Masa sekarang memang kita terbukti bersalah. So siapalah yang akan bertanggungjawab untuk perkara ini? Adakah FAM ataupun Malaysia National Team yang telah diswastakan? Sebab itu yang akan menjadi persoalan lah. So kita doakan yang baik-baik. Tapi 7 player tu memang tak boleh main setahun lah. Okay, Assalamualaikum. Okay guys, ini info yang saya fikir ini info yang terkini ya. FIFA jelaskan semua details pemain naturalisasi ataupun warisan Malaysia yang didenda dan digantung tu. Mereka punya, kalau melalui inilah surat daripada FIFA ini dikatakan sijil kelahiran mereka itu semua berada di mereka di Malaysia. Ada yang di Penang macam Jan Hevel ini di Melaka, di Irazabal di Kuching, Sarawak, kemudian Oliveira di Johor, Aguero di Penang. Jadi itu yang menyebabkan pemalsuan itu berlaku. Diletakkan
semua pemain-pemain keturunan warisan ini di Malaysia sertifikat sijil lahir dia. Sedangkan yang disiasat oleh FIFA itu mereka ini lahir di luar negeri, di Argentina, di Brazil, di Spanyol, di Netherlands, Belanda. Jadi ini agak sulit untuk Malaysia menang ini karena pemalsuan dokumen ini telah berjaya dibuktikan oleh FIFA dan saya fikir Malaysia ini sulit juga untuk menyediakan bukti-bukti walaupun mereka kata mereka akan aju banding dan mereka ada bukti yang kukuh, tapi dari segi psikologis awalnya ini yang dikemukakan oleh FIFA ini agak sulit untuk Malaysia menang ya. Betul lah kata netizen ini tadi. Jadi sekarang ini mungkin maruah Malaysia akan tercalar sedikit walaupun Malaysia tidak dihukum secara berat, masih bisa bermain, tapi 7 pemain itu tetap dengan penggantungan hukuman 12 bulan tidak bisa bermain. Okey, kita lanjut. Website resmi FAM diretas 2 kali dalam 48 jam. Hacker misterius menuntut tebusan $7,000 Amerika Serikat dan meninggalkan pesan pedas. Kenapa bawa-bawa Indonesia? FIFA hukum FAM bukan PSSI. Aksi ini langsung viral dan memicu panasnya komentar di dunia maya. Publik pun bertanya-tanya, siapa dalang di balik serangan ini? Netizen Indonesia cuma bilang, jangan libatkan kami. Indonesia. Okey guys, kalau mengikut surat yang tersebar ya di media-media sosial, tetapi kalau dikatakan di FIFA itu tidak ada. Saya cek tadi, memang tiada pun dikeluarkan di FIFA, ataupun saya tidak tahu di mana tempat dokumen ini dipubliskan, tetapi telah keluar dalam laman sesawang ataupun laman web media sosial yang mengatakan surat daripada FIFA itu menyatakan tarik ataupun menyatakan sijil lahir pemain, 7 pemain itu dan juga sijil lahir yang dipalsukan bertempat di Malaysia kalau dipalsukan itu, tetapi melalui siasatan daripada FIFA itu semua lahir di luar negeri. Jadi itulah pemalsuan yang dikatakan oleh FIFA itu. Tidak ada darah keturunan Malaysia semua pemain-pemain ini. Jadi ini yang menyebabkan 7 pemain ini digantung karena mereka telah bermain untuk Malaysia ketika lawan Vietnam yang mana Malaysia menang 4-0. Tetapi sekarang ini hukuman ini dikira masih lagi ringan karena Malaysia masih bisa bermain. Itu ketimbang dengan Timor Leste suatu ketika dulu dihukum sampai 3 ke 5 tahun ya tidak bisa bermain kerana membawa 12 pemain daripada Brazil yang bukan darah Timor Leste. Tetapi Malaysia ini hanya membayar uang sejumlah 1.8 juta ringgit Malaysia. Tapi itu pun kira banyak jugalah, 2 juta itu banyak ya. Dan sekarang ini apa yang penting di sini sebenarnya ialah yang ingin saya katakanlah, Malaysia dari segi FM itu kan netizen melihatnya sudah tercalar maruah mereka. Kalau ini betul, mereka masih ada peluang sebenarnya. Dikatakan tadi 3 hari membuat rayuan, 5 hari lagi prosesnya, kemudian 10 hari lagi. Sebenarnya ada proses-proses yang perlu diikuti. Yang tersebar di laman media sosial ini sekarang masih lagi sebenarnya persepsi umum, belum ada kenyataan rasmi langsung daripada FAM sebenarnya dan juga FIFA secara sah. Tetapi apa yang tersebar ini dia menunjukkan memang itulah jawapannya. Malaysia sulit untuk mengemukakan banding ataupun menyediakan bukti-bukti yang kukuh sebenarnya untuk mereka menang. Kalaupun menang tetapi tetap ada hukuman juga dikenakan ke atas Malaysia ini. Tapi ini wallahualam guys, nanti kita akan tunggu dan lihat. Yang keduanya tadi terkait dengan laman sesawang FAM kini digodam oleh hackers. Sekarang ini kita tidak tahu daripada mana godaman ini ataupun hackers ini. Tapi ini menunjukkan bahawa netizen rakyat Malaysia juga sebenarnya sekarang ini pemikiran kepada FAM ini agak negatif. Memang negatif karena FAM tidak berterus terang, tidak transparan.
masih menyembunyikan fakta-fakta yang sebenar. Itu yang menyebabkan netizen Malaysia ini agak kecewa dengan apa yang dilakukan oleh FAM ini. Karena FAM ini sekarang bukan berada di bawah pemerintah kerajaan Malaysia. Dia telah diswastakan dan diuruskan secara penuh oleh mereka-mereka yang dilantik dalam federasi itu, diswastakan. Jadi sekarang ini siapa yang menggodam, hackers mana yang masuk ke dalam laman sesawang FAM ini? Ini yang kita ingin tahu sebenarnya. Tetapi FIFA atau mana-mana sekarang ini negara belum ada yang menyatakan ada godaman. Jadi ini masih lagi menjadi tanda tanya juga. Mungkin godaman ini terkait dengan soal pemalsuan ini ataupun soal tuduhan-tuduhan daripada Malaysia kepada negara-negara luar terkait dengan laporan yang dibuat oleh mereka kepada FIFA itu. Jadi masih kita menunggu dan melihat kepada proses ini nanti. Kesimpulannya bahawa sanksi daripada FIFA terhadap FAM itu sudah jelas dan tertulis dalam pernyataan surat di media sosial itu tadi, dan laporan ini tetapi sebenarnya belum dikonfirmasi secara sah oleh FIFA, cuma berlegar-legar di media sosial ya. Itu tetapi kalau kita lihat selalunya kalau yang tersebar di media sosial ini maka adalah kebenarannya itu. Adalah kebenarannya. Okey. Jadi saya ingat itu saja guys, kita tertunggu-tunggu, masih menunggu, dan mudah-mudahan FAM juga dalam keadaan baik selepas digodam laman sesawangnya. Saya juga mendoakan semoga apa jua keputusan nanti, apa juga prosesnya nanti, Malaysia akan dapat berjalan dengan lancar dan dipermudahkan dan akan mendapat keputusan yang baik. Walau apapun, Malaysia tetap saya dukung sepenuhnya untuk tim ini, tetapi bukan untuk pemalsuan-pemalsuan dokumen itu. Yang mana yang salah tetap salah, yang benar kita tetap benarkan. Okey guys, sampai di situ saja video pada kali ini. Mungkin kalian punya pandangan pendapat sendiri, kalian boleh komentar di ruang kolom di bawah. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Askalana Studio untuk kita channel yang bereaksi tentang apapun yang ada di Indonesia, channel YouTube dari Malaysia di Askalana Studio. Jika mau tahu tentang Indonesia, ayo like and subscribe channel kami Askalana Studio. Askalana Studio.